Seni Silat Melayu Antarabangsa yang diadakan di Jabatan Muzium Malaysia maknanya di situ banyak pembentang-pembentang mengenai kata-kata kerja, mengenai silat perkara-perkara berkaitan silat contoh macam jati diri, contoh macam ada perserjataan, sejarah silat ataupun juga maksudnya apa keistimewaan-keistimewaan ataupun perbezaan silat dibandingkan dengan seni bela diri yang lain begitu juga fasa-fasa -fas silat kita tidak melihat silat sebagai satu angle hanya untuk menyerang ataupun untuk mempertahankan diri pada lebih luas daripada itu dia adalah satu falsafah kehidupan dan juga menje jati diri bangsa Melayu itu sendiri di sudut falsafah kehidupan dia silat dia membentuk kepada satu akhlak bersabar kan mempertahankan benda yang kita sayang mempertahankan agama bangsa tanah air begitu juga dengan maksudnya jati diri itu dia membentuk disiplin dia bentuk satu uh, maksudnya uh, karakter kan? Right? seorang yang bukan saja nampak lemah lembut di luar tapi uh, kekentalan dan uh, ketahanan dalam menghadapi cabaran-cabaran hidup kalau kita lihat uh, jati diri orang Melayu ini paling kurang ada, -ada 16 salah satunya silat, right? salah satunya adalah persenjataan di kita akan mulakan dengan macam mana Islam datang ke tanah air kita ini dengan membawa bukan saja akidah, syariat dan juga akhlak Islamnya. Tetapi pendakwah-pendakwah dahulu telah mengislamkan 16, 16 jati diri orang Melayu ini. Contoh macam persilatan, kan? mana dibuang benda-benda khurafat, persenjataan, dibuang benda-benda yang pemuja-pemujaan, makanan jati diri, maknanya di, diaturkan yang halal dan toibah, busana, maknanya diaturkan di sudut aurat Begitu juga dengan jati diri contoh katakanlah seni bina. Maka seni bina dan seni okay, ukir uh, menggunakan uh, motif uh, flora dan juga geometri dan uh, berbagai-bagai lagi. Sebab tu uh, menariknya apabila Islam tu uh, datang bukan hanya bawa akidah, uh, syariat dan juga akhlak tapi mengislamkan jati diri. Dan bila uh, katakan Patugis cuba bawa gol glory dan gospel, maksudnya cuba mengkafirkan anak-anak Melayu di sini dia tidak berjaya sebab dia kena uh, seolah-olah macam kena mengkafirkan jati diri dulu dulu balik. Uh, tapi jati diri telah diislamkan. Ada satu sami uh, India yang mengarang buku Malay and India. Dia cuba mengkaji bahawa dulu orang Melayu, naratif dia adalah orang Hindu dan juga Buddha. Sebab tentu kalau uh, pendakwa Hindu datang, maka akan membalikkan orang Melayu itu kepada Hindu. 30 tahun dia berada di uh, sekitar Semenanjung ini. Akhirnya, dia balik dan mengatakan tak boleh dan tidak berjaya untuk menghindukan kembali kalau ikut naratif dia oh dulu atuk nenek moyang tu Hindu Hindu balik sebab apa sebab jati diri yang 16 ni telah menjadi Islamkan. Lepas tu ketika kita merdeka dan uh, pelbagai persetuan di draft apakah tarifan Melayu pertama sekali adalah beragama Islam berbahasa Melayu dan berbudaya Melayu. Budaya Melayu kenapa? Yaitu jati diri jati diri ini adalah jati diri orang Melayu yang telah diislamkan. Bagi orang Melayu, eh, maknanya kris ni kalau ikut Kepercayaan orang Melayu dia bukan sekadar senjata Jadi eh dia dibuat kalau dulu sebelum kedatangan Islam dia dibuat dengan satu pemuja pemujaan eh contohnya ada yang jiwa diganti jiwa contohnya, macam macam tempel keris tu di atas badan hamba mati hamba tu seolah-olah macam masuklah ke keris tu kan. Di mana banyak benda-benda yang melanggar syariat itu. Jadi dan benda-benda pemujaan ni bukan spesifik pada keris pun kalau ada satu pokok besar, orang memuja, memang benda-benda yang uh, mistik ni akan datang. Dan naratif ni bukan saja pada orang Melayu, mana-mana bangsa pun ada. Contoh macam orang Hindu sendiri, orang Siam sendiri, kalau tengok macam mana orang Siam bila memuja satu pokok, memang akan ada lah benda-benda yang mistik atau paranormal ada di situ. India pun ada, China pun ada, Arab pun ada juga, atau, atau Bani Israel juga ada benda itu. Jadi benda-benda ni kalau dipuja, benda itu memang ada benda datang. Jadi bila Islam datang, antara Islam membersihkan persenjataan ini adalah daripada pemuja-pemujaan yang diwikan digantikan dengan doa-doa daripada dia minta kepada benda-benda paranormal daripada benda cin ke dan sebagainya maknanya doa-doa itu minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala ada juga berlaku apa dipanggil sebagai khawariqul adah ataupun di luar adat ataupun benda-benda yang kita panggil mungkin keajaiban kan kalau ikut point of view Islam benda-benda yang di luar kebiasaan ni ataupun keajaiban ni kalau berlaku pada nabi dipanggil mukjizat kalau berlaku pada para orang soleh dipanggil karamah kalau berlaku pada orang awam biasa dipanggil maunah dan kalau berlaku kepada orang yang memang memuja benda-benda ni dipanggil istidraj mana wujudnya benda-benda yang paranormal ini dengan amalan masing-masing. semawasilah jadi ya, dalam konteks keris, kita tak nafikan memang wujudnya benda itu. Tapi di samping itu, orang Melayu kita ada satu sisi pembuatan keris iaitu melalui bahan-bahan terbaik daripada besi-besi. Lepas itu, kalau kita lihat, maknanya saya berkisama dengan UTM katanya, kedai-kedai Melayu banyak besi-besi yang bukan saja semata-mata ferum kita panggil, ada yang red earth dalam tu pun ada. Ya, maknanya ada benda-benda usus-usus nadir pun ada juga. Ya ada besi, ada keris yang tidak lekat magnet. Kita tengok rupanya ada unsur nadir. Kalau orang Melayu kita ambil tempur di sudut di satu sudut itu. Kemudian timbangan sudut sain dia. Contoh macam kalau boleh berdiri tu ada yang naratif dia ada jin dan sebagainya tapi sebab dia punya fizik tu betul, ukuran tu betul. Malahan timbangan tu betul. Jadi ada keris yang boleh berdiri, badik yang boleh berdiri, pedang yang boleh berdiri, mana diberi dekat mata tu, ditombangkan dia boleh patah balik kan ha, kerana pembuatan dia kena dengan fizik dia. Itu belum kita cerita mengenai teori Fibonacci dalam uh, keris eh. Itu lenggokkan-lenggokkan yang mata kita tengok nampak cantik. Ha, sebab uh, dalam uh, architecture ada dipanggil sebagai uh, Fibonacci teori. Takrifan cantik bagi mata manusia umumnya kerana dia menepati dengan Fibonacci punya teori, iaitu ada kiraan-kiraan sukatan-sukatan dia. Tapi benda ini ada pada keris. Tuan keris pada Melayu. Dan inilah antara yang menariknya uh, dibandingkan dengan senjata-senjata bangsa-bangsa lain. Jadi bukan saja dua sudut uh, kita tengok dari misteri itu kita tak rafikan uh, mistik-mistik tu satu satu sudut uh, pandang. Tapi kalau dari sudut sains pun masya-Allah dari sudut fizik dia, dari sudut uh, maknanya kiraan matematiknya, daripada sudut uh, architecture dia Fibonacci apa uh, nama teori dan sebagainya ada dalam sebilah keris. Sebab itu keris bukan semata-mata maknanya uh, senjata untuk mempertahankan diri tapi keris lebih daripada itu lagi satu lambang seni satu lambang uh, maksudnya uh, kehalusan uh, kecerdikan tepatan orang Melayu dalam membuat satu perkara tu dan saya satu, -satu kominision uh, saya suka untuk kita mengajak semua uh, maknanya datanglah kepada satu, -satu pameran kominision sebab apa yang pertamanya ada kadang-kadang kita datang kepada konvensyen atau pembentangan-pembentangan ni kita tahu oh ini benda aku tak tahu maknanya dapat ilmu yang baru kemudian yang keduanya ada yang kita oh aku tahu rupanya setakat ini aku tahu rupanya ada lagi yang lebih yang aku tak tahu dan yang ketiganya kadang-kadang eh aku dah tahu tapi maknanya inovasi realiti zaman sekarang ni apa yang boleh dibuat lagi itu yang bagusnya kita menghadiri konvensyen-konvensyen ini sebab maknanya tiga sebab tadilah